true. Someday maybe Monday round. So tell what I know, I tell me single day. Mama, the funny way. Ya besi bisa first first kemana mana ya besi sekian na gak apa tu. Biar na a group hai di bawah hai. Hai jumpa tu kubo. Tahu ni nu. Hai jumpa tu. Lucky drone ke yang sekarang dah. Lucky hai khusus jumpa tu kena hai. Ya. Nama cuba nak kuda siun salam. Hai hai hai. Tangkap baksa. Hai. Hai.